Hello semua, dalam video ini saya nak tunjukkan sedikit cara kita memberikan tugasan kepada pelajar, khususnya dalam bentuk penulisan ataupun pengiraan yang tidak boleh dilakukan secara kuis. Sebab kuis dia akan automatik kan, boleh disemak. Tapi kalau dalam bentuk yang kita perlu menyemak secara manual, Google Classroom sebenarnya ada fitur-fitur yang berguna ataupun fungsi yang berguna yang kita boleh gunakan untuk menyemak hasil kerja pelajar. So saya akan buat dua view sekini, view sebagai guru yang anda sedang nampak sekarang, lepas tu untuk view pelajar so that kita faham bagaimana pelajar melihat apa yang kita hasilkan. So umpamanya kalau saya ada dua topik di sini di dalam kelas matematik saya ni, topik 1, topik 2. So saya boleh create assignment ataupun tugasan baru bagi topik ataupun bagi sedikit tajuk tugasan tambahan untuk topik 2 umpamanya, bagi arahan sila jawab soalan-soalan yang diberikan. Lepas tu uploadlah fail untuk soalan berikut, contohnya dalam bentuk Google Doc. Saya boleh jadi di dalam ni, so saya upload. So pelajar boleh lihat soalan tersebut, lepas tu cuba menjawab dalam apa skala bentuk sahaja. Kalau anda benarkan pelajar untuk ambil gambar dan sebagainya, sila nyatakan di sinilah. Contoh, anda boleh buat atas kertas dan ambil gambar. Okey, contoh. Okay. Point sila nyatakan, kalau ada, kalau tak letak unmark. Kalau tak ada markah, bolehlah bagi 10 markah sebagai point tambahan. Due date ni ataupun hari akhir ke, bagi sedikit masa lah kan. Janganlah macam bagi-bagi ni nak petang ni kan. Bolehlah bagi dalam sedikit tempoh 2-3 hari ke. Sebab dalam tempoh pembelajaran secara maya ni, kita harus peka terhadap masa yang ada. Okay, so tidak semua mampu jawab pada masa yang sama kan. So kita kena benarkan sedikit ruang flexibility di situ. So kita letaklah hari yang sesuai, lepas tu topik. Contoh saya letak di topik 2. Rubrik tu biarkan kalau anda akan menyemak secara manual. Kalau nak menyemak secara online nanti, boleh tekan rubrik dan nyatakan komponen lah. Yang ni a bit sukar kalau kita nak menyemak soalan-soalan secara manual. So just tekan assign topik tersebut lah. Contoh sekarang saya ada 2. Right. Ni tugasan tambahan dan latih 2B. So sekarang contohlah saya pergi ke latih 2B saya ni. Saya ada contoh satu pelajar sahaja dalam ni. Ni sebagai sampel. Assignment saya ada city dan dia belum submit lagi. Sekarang kita pergi ke view city ni. Dia akan nampak latih 2B tarap ni. So dia akan view. Ini adalah paparan pelajar ya. So bila pelajar masuk ke dalam Google Classroom dan tekan kepada bahagian kerja kelas ataupun assignment ni yang paparan dia. So bila dia dah tengok soalan dan menjawab, contohnya dia dah buat jawab atas kertas, lepas tu ambil gambar, dia boleh tekan add, cari gambar tersebut. Ni kalau dalam mobile pun boleh, dalam telefon pun boleh buat ya, benda sama. So dia upload, lepas tu akan keluar kat sini. Cara automatik yang sepatutnya anda sebagai guru dah boleh nampak hasil tugasan yang di upload. Contoh di sini, kalau saya refresh, saya sudah nampak. Tapi untuk lebih senang, nampak tak dia dah upload tapi tak dikira sebagai handed in sebab dia belum tekan turn in. So dia kena tekan turn in. Sejurus pelajar menekan turn in, lepas upload, and then bila kita refresh sekali lagi, kita akan nampak pelajar tersebut telah menghantar. Yang ni selalu berlaku kekeliruan kan. Ada pelajar kata saya dah upload tapi dalam rekod kata tak handed in sebab dia belum tekan tu. So misal katalah dia ada sedikit perubahan nak dilakukan, so dia boleh tekan unsubmit, lepas tu buang hasil ni, lepas upload yang baru. Kalau dia ada soalan nak tanya, ni ada ruang untuk pelajar tanya, private comment. Cikgu, saya tak faham soalan 2. Contoh je. So nanti cikgu boleh masuk and then jawab.
Contoh sekarang Siti tanya kan, kalau saya pergi ke Latih Dubi tadi, saya akan nampak Latih Dubi nanti, saya akan nampak soalan Siti yang ni private, maksudnya hanya Siti dengan cikgu sahaja yang nampak, pelajar-pelajar lain tak nampak. Yang ni bagusnya Google Classroom tanya, sebab kita dapat jawab soalan secara khusus, bukan secara pukal dalam WhatsApp group dan semua tu, nanti berterabur kan, susah. Okay, so misalkan kata Siti dah hantar, sekarang anda hendak menyemak hasil kerja Siti ni. Kalau dalam bentuk desktop, bentuk di website ni, bila kita klik, fungsi annotation atau fungsi untuk kita tulis-tulis tu tak ada di dalam bentuk web, tapi kita boleh tambah komen. Ni contohnya lah, saya contoh soalan ni dia dah salah kan. So saya boleh kata 3 darab 7 sepatutnya 21. So jawapan ni salah, sepatutnya 210. So yang ni cara mudah untuk komen secara khusus, sebab ada dua soalan. Misal kata kalau 5 markah 5 markah, so anda boleh letak sini 5 markah and then return this submission. So bila kita tekan return ni, Siti bila dia dah masuk refresh ke bahagian Latih Dubi tadi ataupun kerja rumah tadi tu, dia akan nampak dia sudah dapat markah. Lepas tu dia akan nampak juga perkataan graded. So kalau dia klik balik yang apa hasil kerja dia tadi, dia akan nampak macam ni lah kan? And then comment anda akan di sini. So pelajar pun boleh jawab, okay, faham cikgu. Misal katalah kalau dia dah faham. Yang ni dalam bentuk web. Dalam bentuk web, kita boleh komen dalam bentuk image, PDF dan juga Google Docs semua tu lah. Tapi kalau dalam bentuk app, aplikasi Google Classroom dalam Android ataupun iOS, kita boleh buat annotasi secara lukisan. Nanti saya akan tunjukkan versi app dalam konsep ni lah. So nanti kita bila kita tengok dalam versi app tu, kita boleh tulis-tulis. So kalau kita ada versi app, kita boleh pergi ke app Google Classroom, masuk kepada kelas tadi. Contoh yang tadi, kelas matematik 3A kan. So Latih Dubi darab tadi tu. So kita boleh ke student work. Siti Suhaila dah submit tadi, dah hantar tadi. So yang bagusnya dalam Google app ni, yang bentuk app ni, Google Classroom app ni, bila kita tekan hasil kerja pelajar, dia ada butang pencil kat sebelah kanan ni. Kalau kita tekan, and then dia ada butang pensel belah kanan ni, kita boleh tekan. Lepas tu kita buat annotasi ataupun komen. Yang ni betul, yang ni salah, sebab 3 kali 7 tu, 3 kali 7. Contoh kita bagi hinah, kita nak type pun boleh, nak buat apa-apa pun boleh. So dah siap, tekan save. Lepas save tu, dokumen save tu, dia akan, lepas dokumen saya tu, pelajar akan nampak annotasi tersebut. So bila nampak dah edited tu, okay, so versi tersebut juga akan dihantar kepada pelajar. So kita bila tekan edited ni, nampak tak? So dah ada. So tu cara paling senang untuk kita menyemak hasil kerja pelajar. Ini adalah salah satu cara untuk kita menyemak hasil kerja pelajar di Google Classroom. Semoga video ini bermanfaat. Kalau ada idea-idea lain ataupun soalan lain, boleh tanya kepada saya. Terima kasih.